Okey, kepada peminat semua, kepada pembaca Hijabista, jangan lupa dapatkan keluaran cover Hani Suraya pada Julai ini. Pada pandangan Anislah, kalau berhijab tu seorang perempuan yang berhijab, bertutup, bertudung tapi dia still stylo, berfashion, tak semestinya orang bertudung ni kena pakai baju kurung, tak, tapi dia still pakai casual tapi dia menutup aurat. Sekarang ni pun Anis tengah pregnant, jadi kalau Anis tempah pun takut nanti bila tahun-tahun depan dah tak boleh pakai. So kita beli yang baju yang loose-loose, beli yang dah siap saja. So benda macam contoh macam kalau pakai jubah, benda tu boleh repeat-repeat lagi boleh pakai. Tahun ni Anis dah ada keluarga sendiri. Ikut plan, kita akan raya rumah suami dulu, baru kita raya rumah keluarga Anis. Assalamualaikum, Anis nak ucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri dan Anis nak ucapkan terima kasih kerana sentiasa ada di belakang Anis, dan kepada keluarga Anis terima kasih sebab sentiasa support Anis dan kawan-kawan terapat, rakan-rakan media, semualah orang yang menyokong Anis, saya nak ucapkan terima kasih banyak-banyak. Selamat Hari Raya.